Assalamualaikum, welcome back to my channel. Pada baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni Cik Siti nak unboxing apa baru dekat dalam rumah Cik Siti ni kan. Sebagai suri rumah, korang macam perlulah benda lah ni, iaitu ini ialah vacuum daripada Keromee. Terbalik. Vacuum daripada Keromee. Vacuum ni siri dia ialah BX516. Dia ada juga dust mite. Korang boleh check dia orang punya website. Cik Tia akan letak dekat description box. Korang boleh pergi tengok, okay? Dekat dalam video kali ni, Cik Tia akan unboxing vacuum kali ni. And then kita akan buat cleaning dekat dalam rumah Cik Tia ni. Ni dah lepas raya dah kan. So Cik Tia nak kemas jugalah. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, without further ado, let's start with the unboxing. Mana pisau Cik Tia jadi Cik Tia gunalah gunting ni. Gunting besar ke dapat kan. Okay, ni dia. Wah, kotak dia kecil je. Okay, dia ada kotak. Okay, ni dia. Wah, main body dia macam ni. Warna putih. Light, powerful. Oh, dia bukan jenis cordless. Dia ada wire kat sini. And dia punya ni plug dia ni yang Chinese punya. Tapi korang boleh beli dia punya adapter tu lah, sambung kan. Filter kat sini. Mungkin tempat letak yang abu-abu tu kan, sampah-sampah tu. Manual dekat sini. Ni manual dia. Cik tu boleh jumpa dekat celah ni. Pasal dia punya ni, batang dia. Ni yang tempat sedut yang celah tu kan. So ni dia punya floor punya ni brush. Nampak tak? Macam ni. Boleh adjust macam ni, nampak tak? Ni macam ada wire. Ada tube dia dekat dalam ni. Ada brand dia, Keromee. Okay, ni Cik Tia rasa pasang kat sini. Senang je nak buang sampah dia. Just buang macam ni, pusing. Dia macam ni. Okay, dah pasang. Dia orang bagi sekali lah ni adapter ni. So korang boleh guna je lah. Okay, dah pasang. Jadi akan try plug ni and try dekat dalam video ni, okay?
Okay korang, Cik T rasa setakat ni je video unboxing and cleaning Cik T guna vacuum baru, vacuum daripada Keromee. So kalau korang nak dapatkan, korang boleh tekan dekat description Cik T akan letak di korang punya website. So korang jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. See you guys next time, my next video. Bye bye. Assalamualaikum.